Mari tengok kebun kejap. Oh, macam-macam. Ni pokok black thorn, black thorn. Black thorn. Pokok black thorn. Ni black thorn. Why? That looks like blood, and then when you put it in your hand, it will suck your blood. Ah, that is pacat. Tengok kebun. Oh, buah rambai. Banyak dah. Tak besar. Durian, durian. Durian jadi. Tupa, biho, durian. Banyak durian. Tupa yang makan. Nak kebun sekejap. Ni buah rambai. Tak masak lagi. Ni durian. Ada tapi tak masak lagi. Kebun ni kami. Okeylah, pas sikit. Keju. Siling-siling. Kebun. Ini pokok durian black thorn. Situ ada misangking. Ini ada durian tadi. Banyak buah. Okey, ini pokok jering. Tak ni, banyak lah. Pokok jering. Macam pokok dah.